Bismillah. Okay, cara nak plot layout kan. Contoh, kita buat satu layout. Contoh macam ni layout kat sini. Kita buat baru. Buat baru boleh. Kat layout baru ni kita set. Kita nak set apa? Dekat page setup manager. Tekan modify dekat layout baru, layout satu tu. Set printer kita. Macam saya guna PDF redirect. Layout ni scale 1:1. Paper size kita ambil, kalau yang ni kita nak buat contoh lah, kita ambil A3. Landscape ni S1A, kita punya pen assignment. Okay. And then scale should be 1:1. Right. Okay. Terus sudah dah setting tu. Tadi kita adjust balik. Size ni akan duduk dalam A3 lah. Kita masuk dalam viewport kita tadi. Yep. Zoom in. Adjust dia punya scale kat sini bawah ni. Contoh kita nak 100 kan. Okay, dia akan zoom in. Pilih sekali lagi kita buat 100. Ok, tak elok. Kita ambil 12.250 contoh. Ok, dan kita tekan plot, PLOT. And plot, dia dah siap lah. Review dulu. Plot, tekan adalah plot. Ok. Save lah nama yang kita nak. Contoh ni kita save kat desktop. So itu kat desktop. Ni lah end result dia lah. Cuma yang PDF redirect ni dia automatic oriented dia punya paper. Sekian. Assalamualaikum.